Bukan teh upras, upras kurzak tak kiri kolor upras kurzak tak, hep upras kurzak tak pola tau kini kui terah teh bahasa tanda yang kepat kak, pacumu. Buat tu dah. Upras kurzak tak kiri normal ni jeh tak tau beli. Tak aja ada nama kurzak tak pola mata lastik jeh tak beli. Baik je. Tak tanda kurzak dah hasil belot. Wah, guna mak kadak, hentemasir nato kami kebulan. Beri macam apa macam tu? Ia di muka tu, kadak kena kurzak kalau mesti baca beri macam pola. Wei kita apa kalau tu? Tak tahu mana. Kata beri macam mana? Orang ada kalau ni ingat tu. Kalau ni kaya ambil orang dah kalau tu. Tak kau mana beri macam kat ni kau masih laki. Tak tahu mana. Kata beri kalau lagi ni. Beri tu kerja kaya. Cuma tak ada kerja beri macam ni juga kan? Wah, tu. Kata mesti milih aku tu kalau aku dah milih. Caca hamil lama. Kata hamil lama. Cuma orang mesti kerja beri macam. Tak orang nak ikut tu kerja beri macam. Caca, ayak.